Asyari, nombor metrik saya adalah 2419958. Hari ini saya ingin berbincang tentang satu topik yang semakin hangat. Iaitu pro dan kontra kecerdasan buatan. Teknologi ini bukan lagi sesuatu yang jauh dan asing. Malah ia sudah menjadi sebahagian daripada rutin harian kita. Tetapi, seperti mana-mana teknologi, teknologi kecerdasan buatan ada kelebihan dan juga kelemahannya. Sebelum kita terus kepada kelebihan dan kelemahan kecerdasan buatan, apa itu kecerdasan buatan? Kecerdasan buatan atau lebih dikenali sebagai AI, dari pandangan mata kasar, kecerdasan buatan menyediakan program komputer dengan keupayaan untuk berfikir dan belajar sendiri. Ia merupakan simulasi kecerdasan manusia oleh itu buatan ke dalam mesin untuk melakukan perkara yang biasanya kita harapkan pada manusia. Keajaiban teknologi ini melangkaui sekadar automasi Menggabungkan spektrum kemahiran kecerdasan buatan Yang meluas kebolehan yang membolehkan mesin memahami Menaakul, belajar dan berinteraksi seperti manusia Pertama sekali, saya ingin memberitahu tentang kelebihan kecerdasan buatan Kecerdasan buatan dapat meningkatkan kualiti hidup dalam bidang perubatan, kecerdasan buatan membantu doktor menganalisis imbasan X-ray atau MRI sekaligus mempercepatkan diagnosis penyakit. Kecerdasan buatan dapat memberikan diagnosis awal penyakit dengan menganalisis corak dan data untuk meramalkan bila atau bagaimana pesakit mungkin menghidap penyakit tertentu. Selain itu, kecerdasan buatan banyak digunakan kerana kecekapan dan produktiviti sistem ini. Kecerdasan buatan mampu melakukan tugas berulang dengan pantas dan tepat. Contohnya dalam sektor perbankan. Kecerdasan buatan digunakan untuk pengesanan awal penipuan transaksi. Kecerdasan buatan menganalisis corak penipuan untuk mengesannya seawal mungkin dan mencegahnya daripada berlaku sepenuhnya. Seterusnya, kecerdasan buatan juga banyak membantu kita dalam kemudahan harian tanpa kita sedar dalam kehidupan harian kita kita sendiri banyak menggunakan kecerdasan buatan setiap hari dari aplikasi navigasi GPS seperti Google Maps cara muzik di Spotify atau terjemah bahasa kebanyakan yang digerakkan oleh kecerdasan buatan Kontradiksinya kecerdasan buatan sering kekurangan kreativiti semula jadi manusia yang berpunca daripada kedalaman emosi pemikiran abstrak dan proses imajinatif. Walaupun teknologi kecerdasan buatan boleh meniru kreativiti dengan menghasilkan seni, muzik atau penulisan berdasarkan corak sedia ada, ia tidak mempunyai keaslian tulen atau keupayaan untuk berfikir di luar kotak. Output kreatif kecerdasan buatan pada asasnya menggabungkan semula data sedia ada, menghadkan kapasitinya untuk inovasi sebenar. Kebergantungan pada corak dan data ini mengekang teknologi ini menjadikannya sukar untuk menandingi sifat kreativiti manusia yang bernuansa dan tidak dapat diramalkan yang berkembang pada yang berkembang maju pada intuisi dan kecerdasan emosi. Seterusnya, kecerdasan buatan menggalakkan kemalasan individu. Peningkatan kebergantungan pada kecerdasan buatan untuk tugas-tugas harian daripada kerja rumah biasa hinggalah membuat keputusan yang kompleks boleh menyebabkan kemalasan dalam diri manusia. Memandangkan sistem kecerdasan buatan mengambil alih lebih banyak tanggungjawab, individu mungkin kurang cenderung individu mungkin kurang cenderung untuk mengembangkan kemahiran dan pengetahuan mereka dan terlalu bergantung pada teknologi ini. Kebergantungan ini boleh mengurangkan pemikiran kritis dan kebolehan menyelesaikan masalah dalam individu. Akhir sekali, peningkatan teknologi kecerdasan buatan dan automasi menimbulkan risiko yang besar terhadap peluang pekerjaan, terutamanya dalam industri yang bergantung pada tugas rutin dan berulang. Pekerjaan dalam pembuatan penguncitan, khidmat pelanggan, malah sektor profesional tertentu seperti penyelidikan undang-undang atau diagnostik perubatan semakin diautomasikan yang membawa kepada perpindahan pekerjaan yang ketara. Kesimpulannya, kecerdasan buatan adalah pisau bermata dua. Ia boleh menjadi alat yang sangat bermanfaat tetapi juga boleh mendatangkan risiko jika tidak dikawal dengan bijak. Yang penting, kita sebagai masyarakat perlu memastikan teknologi kecerdasan buatan digunakan untuk kebaikan bersama dan secara berhemah, bukan untuk merugikan manusia.